balik mangga. Taruh mana? Hello guys. Hari ni aku nak pergi bukit, iaitu Bukit Bintang Tiga Puteri dengan member adik aku. So, kau enjoy je lah. Hari ni aku kena jaga belakang sekali. Aku punya swiper. Aku dia tak. So, bila sampai nanti aku akan tunjuk video seterusnya. Peace y'all. Seorang je buat bagi jalan mas buat tu. Aku baik ah. Kau tak ada. Apa aku nak tengok? Lepas subuh tadi. Ada polis dia. Beli datuk Jadi kaya. Kau bawa apa mau beli kaya? Habis dia beli. Sana apa dia? Bawa lori beli kaya. Bawa apa dia? Jadi kau dulu agak polis. Dia nak jadi polis tu dia. Jadi polis dia ni. Bagi dah dah mai. Anda ini KL. Tak perak. Kau dah 7 kan? Kerja aku. Ingat tu. Oh, jangan pergi. Ni macam mesin. Mesin tu. Yang panjang tu. Kau terbang. Saya. Zik. Ni panas. Sana. Sama mana game dia? Ni kau selfie. Bapak tu. Saya tahu kan. Alhamdulillah dah sejam perjalanan nak menuju ke puncak Bintang Tiga Puteri. Walaupun sebelumnya aku pernah pergi, tapi rasa lain lah sebab track dia berubah. Ada pokok tumbang lah apalah. So macam biasa. Dan aku pun dah lama tak pergi hiking. Ni pertama kali dalam tahun ni. So lain je lah. Besar bos. Loren tu tengah-tengah dah mati lah Gino. Jadi siapa yang dia punya main? Hello guys. Dah nak sampai dah. Memang betul-betul nak dekat. Ui, pancit dah. Walaupun aku dah pernah pergi, tapi sebabkan dah lama tak hiking. Oh, semput. Kita dah nak sampai ke puncak dan kita boleh tengok pemandangan dekat Lebuh Raya. Penantian suatu penyiksaan. Sampailah. Ada orang lah semua. Rezeki aku luas tu. Oh ye. Betul. Sini dia dah. Sini. Ni. Dia ingat kau Photoshop. Kau dah kerja ni. Dah.
Kita orang dah habis tangkap gambar, dah habis makan semua. So sekarang kita orang nak turun ke bawah balik. Tadi perjalanan dari bawah sampai ke atas ambil masa sejam setengah. Start 7.30 kita gerak, 9 sampai. So sekarang kita nak turun. Okay, ciao. Peace out.